الله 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 الله. Kalau kita contoh, kita solat lima waktu, itu nilai kita. Kita menutup aurat, itu nilai kita. Kita tak minum arak, itu nilai ada dalam Islam. Kita ajak dia untuk mengikuti nilai itu supaya bila dia ikut, maka kuranglah kemalangan jalan raya. Tapi kita tak boleh paksa, lu tak boleh minum. Apa saya tak boleh minum? Lu tak boleh minum? Bukan saya tak boleh minum. Yang tak boleh minum tu you, bukan saya.